Min, Min tak boleh nafas. Tak boleh nafas. Nak jadikan cerita, kisah ni berlaku beberapa minggu lepas di mana pada waktu tu Kak Min dan beberapa rakan sekerja Kak Min lah, kita pergi team building di Hotel Cyberjaya. Okey, Kak Min bukan nak cakap hotel tu berhantu, tapi mungkin pada waktu tu Kak Min rasa ada sesuatu lah kot yang mungkin kita pun tak dapat melihat dengan mata yang kasar, kan? So nak jadikan cerita, rakan-rakan sekerja Kak Min ni, kalau kita orang nak pergi mana-mana, kita orang akan decide tau, okey, hotel macam ni sesuai tak? Hotel macam ni sesuai tak? Dan biasanya soalan-soalan ni akan diajukan kepada Kak Min dan seorang rakan kerja Kak Min perempuan ni lah. Soalan dia adalah, korang rasa okey tak dengan hotel ni? Okey, disebabkan macam Kak Min sendiri boleh rasa yang hotel tu okey ke tak okey bila kita melangkah masuk. Tak tahulah, mungkin sebab masa kecil Kak Min dah pernah kena macam-macam, kan? So bila kita pergi satu tempat tu, kita akan rasa okey ke tempat ni? Dia akan ada vibe tu tau. Dia akan ada vibe. Sebab kata Sharifah Sakinah, kita ada sixth sense tu tau. Macam gitu. Okay. So, kawan Kak Min ni pula, dia terbalik pula dengan Kak Min. Dia jenis yang boleh nampak terus. Ini kawan Kak Min. Dia punya kebolehan dia lah. Pada waktu malam tu, Kak Min tidur seperti biasa lah. Cumanya, Kak Min mimpi yang seakan-akan yang memang Kak Min cakap memang real lah. Macam seolah-olah memang Kak Min tengah bangun time tu. Kak Min perasan yang kawan Kak Min yang tidur sebelah ni, dia seakan-akan meminta tolong sambil bercakap, Min, Min tak boleh nafas. Tak boleh nafas. Memang real, I cakap dengan you. Okay. Pada waktu tu, Kak Min rasa macam panik lah. Kenapa ni? Kenapa? Kenapa? Okay tak? Apa ni? Kan? Pada masa tu memang Kak Min nak tolong dia lah, kan? Dan kebetulan pula masa tu Kak Min rasa macam dalam mimpi tu Kak Min pergilah ketuk bilik kawan-kawan sekerja Kak Min di sebelah lah nak minta tolong. And then pada waktu tu semua orang tak bangun. Dalam mimpi tu macam semua orang like, tak dengar ke? Penat ni, terpekik terlolong kan, minta tolong kan? Punya ketuk-ketuk-ketuk kan? Jadinya Kak Min pun balik-balik bilik Kak Min. Jadi bila Kak Min balik je bilik Kak Min, ni dalam mimpi tu Kak Min perasan kawan Kak Min tadi tu tengah duduk di bucu bilik sambil pandang Kak Min dengan pandangan yang sangat tajam dan senyuman yang sangat sinis. Dan pada waktu tu apa lagi, Kak Min pun bersilat ke bilik sebelah. Okay. Kak Min mimpi sampai situ je lah. Esok pagi dia tu, Kak Min beritahu pada kawan Kak Min, malam tadi I mimpi lah, you seakan-akan macam kena rasuk. Ada apa-apa jadi tak dekat you? Dan nak dijadikan cerita, pada malam tu, kawan Kak Min cakap yang sebenarnya dia pun tak boleh tidur pada malam tu. Tak tahu kenapa. Dan pada waktu tu memang malam tu dia rasa badan dia seakan-akan berat dan gatal-gatal. Cumanya dia pelik lah kenapa saya mimpi dia kena rasuk. Pengajaran di sini, sebelum nak tidur, baca doa sebelum tidur. Kalau tak, ada benda pelik-pelik pula yang datang kat korang nanti. Okay? Kalau yang kita kan bersilap pergi bilik sebelah. So, esoknya bangun tu kat bilik yang sama. Bilik yang sama. Jangan buat hal. Bilik yang sama walaupun bersilat, Kak Min tak ada tercampur ni bilik sebelah tu, rakan sekerja lelaki orang. Tak pasal nanti.